Tim Master Ramen, Pochiki. Mantap. Rozo, Rozo. Turun ni, turun pas Tim Master Ramen Pochiki eh. Let's go lah. Korang dekat-dekat dengan abang eh. Korang jaga ikut abang je. Ha. Mantap. Boleh boleh tumbuk boleh. Kalau tak ada bom tumbuk je lah. Saya ingat. Ni ada, ada, ada. Macam mana, macam mana? Macam mana main kosong? Lepas tu okay. Okay, okay, okay. Kau kena jadi mastermind. Kau jangan kojol awal. Ui, payung ni imba eh. Jom, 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 jom. Hai. Saya, saya, saya pula. Ah, kenapa? Kimi. Okay, okay, baik, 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 mantap. Ada stun gun ke apa ke, stun grenade ke apa ke, ambil je. Janji bo. Dah biasa eh main bom sini eh. Terbaik lah Kimi. Memang kau lah orang ni Kimi, tak ada orang lain lah. Apa tak ada apa ni? Apa benda lah ada kerusi ni, boleh tangkap gambar pula eh. Oh banyak bom. Oh ni, ni bom yang nak bunuh dia, tengok ni. Haa ni dia. Haa ni dia. Ku lakukan semua. Ye ye. Weh rap eh. Aduh, tak dapat star macam mana nak rap. Allah Allah Allah, sorry sorry. Sorry sorry sorry. Jangan guna kereta, jangan guna kereta. Sini apa tukar skin je. Ha, jangan guna eh, jangan guna, jangan guna. Apa tukar skin dah, jangan naik dah. Jangan guna kereta tu. Pochinki, Pochinki. Kumpul kat mana? Jom, kita perang kat sekolah lah, jom. Jadi. Alright, alright. Eh, fight, fight kat school, fight kat school. Okey, semua orang kita bergerak pergi sekolah jom. Kita berjalan kaki pergi sekolah jom. Beritahu semua orang, jalan kaki pergi sekolah eh. Beritahu semua orang. Semua orang gerak pergi sekolah, ramai-ramai jom. Jom, semua orang gerak pergi sekolah, okey. Eh, jom, jangan pergi sekolah jom. Tak ada ni. Alah, korang buat auto run je. Tak payah penat-penat tekan tu. Oh. Come on. Ada ke malam ni PNWL? Ni PNWL lah ni. Ni lah dia PNWL ni. Baik eh, tu epic Kimi. Tak ada lagu ah. Kalau ada lagu kan biasa. Eh, jangan bazir bom, jangan bazir bom. Simpan, simpan, simpan. Jangan bazir bom, jangan bazir bom. Ah, ada bom. Tapi jangan bazir bom. Baling kat ready wood nanti. Ni tau. Tapi smoke bom. Jangan, jangan buat kereta lah tu. Hai. Masuk, masuk, masuk dalam, masuk dalam.
Ya Allah, mazi. Nah, kita tetap dia dia satu tim dengan abang, satu tim abang duduk sini. Tengah fight. Baling bom ni atas bumbung eh, dia orang atas bumbung, baling bom. Tadi orang datang tu. Jom, dia orang kat bawah tu. Tepi sini. Jangan kat dia. Pedih macam, pedih. Boost ada, bagi sikit. Bandage ke, boost ke? Eh, kau tak ada bom banyak sikit ke? Ayanglah. Ada bom tak? Baling-baling granate atas bom tu. Dia kat belah depan. Eh, mak. Ay, depan muka siap. Oi. Baik. Ya Allah. Tolong. Ha, dorang, Daddy pun kena. Dia orang pun kena balik. Cepat angkat. Baiklah. Terbaik. Eh, siapa boleh ingat? Sana. Baiklah, MasterRamen mati. MasterRamen terciduk. Dia kat rumah belah ni, belah kanan ni. Dekat sini. Jangan risau. Dedio dah mati. Serang. Dedio dah mati. Serang. Hidup lagi. MasterRamen kat sebelah sini eh. Sebelah kita sini eh. Sebelah rumah ni eh. Kat sini. Dia dah kena. Allah. Jaya. Sini. Ya Allah, what skill siap. Wuih, kena lagi. Sini, abang. Itu. Berapa skor sekarang ni? Aduh. Banyak lagi bang. Jauh lagi. 71 orang lagi ni. Aduh. Ya Allah. Dia bomb abang ni. Dia ni ya bomb abang. Dia ni. Kau hasam tu dia ni. Ambil itu makan dia. MasterRamen kat sebelah sini ni. Baik, kita chill dia. Eh, tak ada bom lah. Kat luar ramai eh. Nak keluar bahaya ni tau. Takut diorang main kereta ni kat luar ni kan. Ah tu MasterRamen tu MasterRamen tu. Ah tu. Baik Ryzen. Ryzen eh.
Ryzen bang, Ryzen team saya. OP. Mantap. Memang OP ya. Backup dah sampai lah, terbaik lah. Banyak ramai, ramai. Okay. Oh, ready, ready, ready. Backup dia bawa 50 granate ni. Siap lah. Target atas bumbung guys, target atas bumbung guys eh. Target atas bumbung, baling banyak granate atas bumbung. Eh, cari net, cari net, cari net, cari net. Dia nak, dia sampai tu, dia banyak, banyak bawa net tu. Aduh. Tu bawah tu nampak. Oh. Ah, baling, baling atas bumbung, baling, baling atas bumbung. Bagi dia orang terkencing cepat. Weh, ada orang masuk sini. Bawa tangga, bawa tangga. Bawa tangga, hey, ada, ada, ada seorang terlepas masuk. Tak ada yang nak jadi kamikaze ke? Jadi kamikaze, kamikaze seorang. Masuk, masuk rumah MasterRamen tu, bom. Bom diri ya. Ada kat sekali. Tak, MasterRamen ni ada dekat ni je, dekat dekat. Masih kena bom wey, mas ni lah, mas kena kena bom wey. Mas kena bom wey. Baiklah Shima, apa terbaik. Ya, ada bom, bom, satu bom, satu bom. Eh, dia ni tumbuk lah. Dia ni yang pakai baju ni, dia tumbuk orang lah. Bunuh, bunuh, bunuh dia, bunuh dia. Bom, bom, bom. Ada bom tak? Eh, korang boleh buat benda sama tau. Bagi, boleh buat benda sama tau. Tak payah pakai baju, pergi sorang orang lah. Weh. Circle kat luar. Circle, circle jauh ah. Eh, yang circle tu. Ligan circle lah, jom. Kalau, masuk circle tu. Kalau kan lagi, kalau kan lagi. Daddy, diorang dah, Daddy Hood dah lagi circle. Daddy Hood dah lagi circle lah, jom, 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 jom. Daddy Hood, kita masuk circle semua, jom. Daddy dah lari dulu dah. Kayak ronde dia. Ah, jap, jap. Ya, ya, apa nampak baju pink lari dia, baju pink lari dia. Jom, jom, jom. Jom, jom, masuk zone, masuk zone, masuk zone. Masuk zone. Eh, pergi mana ni? Zone kat mana ni? Zone tempat lain dah. Eh, jom zone dulu, zone dulu. Berhenti, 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 berhenti. Ryzen, Ryzen, jom Ryzen, Ryzen. Berhenti, oi. Kenapa pergi boxing key? Hah? Kenapa pergi boxing key, oi? Bagi apa bawa, bagi apa bawa, bagi apa bawa? Tak, cari bom dulu, cari bom dulu, cari bom dulu banyak-banyak boleh? Bagi apa bawa, kita tak cukup bom. Ha, sorang, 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 sorang turun, abang keluar, abang keluar. Ha, oi, sorang, sorang turun, nak tukar kereta, jangan. Cuma turun sekejap. Tak, suara tu, suara turun sekejap. Suara turun. Apa, biar abang bawa, biar abang bawa. Jom. Ni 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 ni, jom, ada bom kat sini. Kita loot dulu. Oh ya, kita loot tadi. Pergi farm, pergi farm. Biar abang bawa lah, biar abang bawa. Eh. Ada ni. Biar abang bawa. Ah. Ah, tukar, tukar seat. Ah. Jom. Aduh, lambat ni. Blue Zone dah kejar kita ke tadi? Tak tahu dia kat mana. Masuk, kita masuk zone dulu. Jom, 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 jom. Ah. Kumpul dekat, kumpul dekat. Ini team mana ni?
Oh, Zon kat situ. Jom, jom, jom. Oi, ya Allah, Red Zone. Keluar-keluar daripada Red Zone. Tolonglah, kita dah satu tim ni. Ya Allah. Ambil kompon ni, ambil kompon ni. Tapi atas menara ni tepi zone lah. Kejap lagi susah nak keluar. Jatuh dah. Jatuh dah, Daddy. Oh, tapi Daddy tengah tinggal leading lagi ni. Dia tengah nak tu. Cepat-cepat. Langgar dia, langgar dia, langgar ni. Langgar, baju pink, baju pink. Jadi baju pink. Mati dah ke? Aduh. Tim Daddy ada 14 orang lagi, MasterRamen. Satu kereta tu je, ha, pukul satu kereta tu, dah settle lah tu. Ni ni ada seorang dalam kereta. Ya Allah, meninggal siap. Tak ada. Jangan langgar baju merah. Macam mana kita nak menang ni eh? Siapa ada pusik, main healing lah. Ya Allah. Eh, jangan, jangan. I want pre-one. Nah, itu memang kena bom. Aduh. Ada gini tak? Ada gini tak? Siapa ada gini? Allahu Akbar. Habis terus. Kenapa tim sini ni bom? Astaga. Tak apalah. Kita tengok je diorang main. Dia mungkin lah kat. Tim Daddy seorang je lagi tinggal. Hah? Ya oh, dah habis dah. MasterRamen menang lagi. Kita menang lagi ke? MasterRamen menang. Plot twist. Baby aku dengan baby sendiri tadi tu lah. Siap banyak.